Assalamualaikum. Saya dijemput review sebuah company. Jarang-jarang orang nak jemput. Kali ni diorang berani nak jemput. Saya sekarang berada di depan Ibtisam Travel and Tours. Lepas tu kita ada kedai percetakan Arah Suci dan juga Ibtisam Mat. Diorang tak rugi. Diorang tak rugi sebab sebenarnya saya buat ni dengan ikhlas, tanpa minta bayaran. Okay. So ini dia punya dua side lah. Sebelah ni mat, lepas tu dekat sini dia punya channel masuk tadi. Assalamualaikum. Saya nak buat review lah, boleh naik ke? Ah, nampak. Saya jujur, saya nak buat review. Okay. So pada siapa-siapa yang nak datang dekat company ni, bila sampai-sampai kita akan jumpa Arah Suci. Arah Suci ni mostly printing. Kita naik atas dulu. Kita dah sampai dekat travel agency. Serius. Ibtisam Travel and Tours. Masuk-masuk kita akan jumpa 1, 2, 3 dan 4 nampak semua. Ini rasanya ini gambar kenangan je ni. Ini dia punya lesen-lesen lah. Lesen-lesen, sertifikat. Ya. Yeah. Ini syok jalan ni macam branding diorang tu. Kau pergi kat sana. Okay, tak apa. So, belah sini tak ada apa. Ni ada photo stage je. Kat sana ada orang tengah cek gula. Yang kacau. Okay, hai korang. Pergi dekat Tita Syah Jalan untuk dapatkan e-tiket. Package-package dalam Malaysia, belum Malaysia. Pastikan harga kita orang lagi murah daripada harga walk-in. Okay. Siapa yang nak beli, nak pergi mana-mana theme park water park, meh, grab dengan kita. Sebab tiket, jangan risau, tiket keluarkan direct daripada theme park yang water park, okay? Korang, kita trusted tau korang. So, kalau korang ragu-ragu, korang boleh datang office. Kalau takut nak beli online, kita datang office je. Kita satu je cawangan, okay? Kat Bandar Baru Selayang, Selangor. Selain tiket, kami ada upah haji jugalah. Upah haji dan perkhidmatan lain-lain. Oh, lush. Promo. Kat jalan, RM60 je bawah. RM60 je bawah. Okay, kita dah selesai kat tingkat paling tinggi. Kita turun pula tingkat kedua. Okay, yang ni pula bahagian percetakan dan pengilangan. So, ini contoh-contoh barang yang ada. So, siapa nak tempah macam-macam lah dia. So, ini mesin-mesin yang dah buat kerja. Kat sana ada designer dia. Kita tak boleh masuk dalam. Bahaya. Banyak-banyak. Arah Suci Printing. So, siapa yang dah dekat Selayang ni, kalau ejen-ejen nak printing ke apa, dia datang. Dia satu geng. Naik atas, tempah dulu percutian segala semua. Lepas tu turun bawah, tempah pula baju, tempah pula topi, bendera, banner, segalanya lah. Lepas tu, lepas tempah tu semua, kita kena buat bekal untuk pergi berjalan. So, kita boleh masuk ke dalam Ibtisam Mat. Ibtisam Mat ni kita boleh beli untuk buat bekal lah. Sebab dah nak pergi travel lah. Nampak tu? Oh, tengah renovate ni. Nak besar nampak. Sebabkan terlampau banyak sangat barang nak masuk. So, kita akan besarkan lagi ruang. So, bolehlah datang. Dia satu bangunan semua ada. 3-in-1. Oh, sedap ni. Okay, guys. Saya nak minum dulu. Jumpa lagi.